Dalam video ni kita akan lihat berkenaan dengan contoh masalah dan kaedah untuk selesaikan masalah yang biasa keluar berkaitan dengan projectile motion ataupun gerakan peluncur. Okey biasanya kita diberikan masalah yang mana sebuah objek dia berada di atas satu ketinggian. Okey contoh atas satu bangunan ke atas bumbung ke. Okey dan kemudian objek ini dia dilancarkan ke atas dengan halaju u. Okey halaju awal dia u pada sudut theta daripada daripada paksi x. Okey, ini biasa yang yang masalah yang diberikan lah. Kemudian, dua-dua uh, ini maklumat berkaitan dengan U dan theta telah pun diberikan dan juga lagi satu adalah maklumat berkenaan dengan ketinggian uh, kedudukan untuk objek ini. Okey, jadi yang ini uh, adalah sy. Okey, ini adalah dia punya ketinggian sy dia. Itu sesaran pada arah y. Okey, kemudian objek ini dia akan naik ke atas dan dia akan turun semula ke bawah. Okey, ini adalah gerakan gerakan luncur lah. Jadi, biasanya soalan dia akan minta kepada kita aa, dua ataupun tiga benda. Okey, yang pertama adalah berkenaan dengan masa. Okey, masa ataupun T. Masa dia akan minta iaitu masa apa maksud masa ni? Masa daripada dia dilancarkan hingga dia cecah tanah semula. Okey, jadi berapa masa yang diambil untuk keseluruhan pergerakan yang ini? Okey, dan yang kedua adalah berapa dia punya sesaran pada arah X iaitu berapa jauh dia telah dilancarkan pada arah X. Jadi ini adalah dia punya SX. Biasanya soalan akan minta juga kepada kita berapa nilai SX. Ini okay, SX iaitu sesaran. Sesaran pada X. Sesaran X. Okey. Dan yang terakhir adalah dia akan minta kepada kita berapakah halaju akhir. Okey. Halaju akhir setelah dia mencecah tanah. Ataupun sebelum dia mencecah tanah. Jadi berapa halaju akhir iaitu V sebelum Objek ini mencecah tanah. Okay, jadi halaju akhir. Baik, jadi untuk video ni kita akan lihat macam mana kaedah untuk kita selesaikan masalah-masalah tiga masalah yang ini. Jadi macam mana kita nak selesaikan? Baik, yang pertama untuk masa. Okey, yang pertama sekali berkenaan dengan masa ini. Masa. Cara untuk kita selesaikan adalah dengan kita gunakan rumus yang ini. Rumus sy sama dengan uy. T tolak dengan 1 per 2 G T kuasa 2. Okey, G T kuasa 2. Jadi, G kita dah tahu iaitu 9.81. Cuma, sekarang ini adalah uh, SY juga kita dah tahu. Okey, SY telah pun diberikan. Dalam soalan, biasanya dia akan berikanlah SY. Jadi, kita hanya masukkan sahaja nilai. Tapi, SY yang kita masukkan nilai ini pastikan nilai dia adalah negatif. Okey, contohnya kalau dia kata ketinggian kedudukan objek ini adalah sebagai contoh 30 meter maka kita kena kita kena masukkan dalam persamaan ini negatif 30 meter kenapa kerana objek ini dia dia punya sesaran dia adalah ke bawah sebab dia akhir dia adalah dekat dekat bawah okey manakala kedudukan awal dia adalah dekat atas jadi aa, secara sesarannya dia sedang bergerak ke bawah okey pada arah y sebab itu kita gunakan nilai negatif jadi dekat bahagian awal ni adalah sy dia iaitu negatif 30 nilai yang telah diberikan dan lagi satu adalah uy. Okey, jadi macam mana kita nak tentukan uy? Mudah sahaja dia dah, soalan telah pun berikan u dan theta. Okey, dan cikgu boleh lukiskan semula u dan theta ini. Jadi ini adalah u dan juga theta. Okey. Theta adalah sudut yang inilah. Okey, dan ini adalah dia punya u iaitu dia punya halaju halaju awal. Jadi untuk kita tentukan dia punya halaju pada komponen Y iaitu halaju yang inilah UI dan juga UX. Okey, jadi UI ini juga kita boleh pindahkan ke sana, maka kita akan dapat uh, UI dekat sini. Okey, jadi UI ini kita boleh tentukan menggunakan sin theta iaitu UI sama juga sama juga dengan halaju awal iaitu darab dengan sin theta. Okey, yang mana uh, U dia akan berikan dan juga theta pun dia akan berikan maka kita boleh gunakan rumus yang ini masukkan ke dalam ke dalam rumus yang ini okey yang ini anda sudah pernah gunakan dalam SPM iaitu S sama dengan UT tambah dengan 1 per 2 AT kuasa 2. Jadi, kita gantikan sahaja yang ini. Dan anda perlu selesaikan nilai bagi T. Dan T, anda akan dapat dua nilai. Satu positif dan satu lagi negatif. Jadi, anda perlu tinggalkan jawapan yang negatif iaitu anda tak boleh gunakan nilai yang negatif anda hanya perlu ambil nilai yang positif jadi inilah masa yang dia ambil untuk bergerak daripada kedudukan awal hinggalah dia cecah tanah semula okey jadi ini adalah jawapan untuk untuk yang pertamalah iaitu berkenaan dengan masa sekarang kita tengok pula pada uh, yang kedua okey jumpa dalam dahulu kita tengok pula pada sesaran pada x jadi macam mana kita nak tentukan sesaran pada x iaitu Uh, sx, okay. Jadi sesaran pada x kita boleh gunakan rumus sx sama juga dengan ux darab dengan t, okay? Ux darab dengan t. Jadi ux ini kita boleh tentukan t pun kita dah dapat daripada yang ini, okay? T dah dapat daripada soalan yang awal. Jadi t dah ada. Sekarang kita tak tahu berapa sx dan berapa ux. Jadi ux kita boleh tentukan daripada gambar yang hancur lukis tadi. Okey, jadi ini adalah u, ini adalah theta, ini adalah ux. Jadi ux kita boleh tentukan melalui rumus u cos theta. Okey, u darab dengan cos theta. Right? Jadi ini adalah cara untuk kita dapatkan ux, maka kita masukkan ke dalam persamaan ini maka anda akan dapat dia punya sesaran pada x iaitu jarak daripada kedudukan awal hingga kedudukan akhir pada arah x untuk situasi gerakan peluncur ini. Jadi ini untuk tentukan sx dan yang terakhir adalah dia punya halaju akhir. Okey jadi cikgu tolak sikit ke sini. Baik, jadi untuk tentukan halaju akhir mudah juga iaitu untuk tentukan halaju akhir kita perlu pecahkan dia kepada dua komponen iaitu yang pertama sekali anda kena ingat bila dia cecah tanah halaju akhir dia akan ke bawah. Okey dan dia ada komponen aa, pada x iaitu vx dan juga komponen pada Y iaitu VY yang kita boleh gerakkan dia ke sebelah kanan ini maka sini adalah VY dan ada sudut theta. Okey, sekali lagi anda perlu ingat ya, theta yang ini tidak sama dengan theta yang awal ini. Dia akan berbeza. Mungkin sama tapi kebanyakan situasi dia akan berbeza. Okey. Jadi macam mana nak tentukan V mudah saja iaitu kita gunakan teorem pitagoras daripada gambar rajah ini sebab yang ini dia membentuk aa, segi tiga bersudut tegak jadi kita boleh tentukan v menggunakan rumus v bersamaan dengan punca kuasa vx iaitu halaju akhir pada x kuasa 2 tambah dengan halaju akhir pada y kuasa 2 kemudian anda ambil set dia ataupun anda ambil dia punya punca kuasa 2 okey jadi aa, yang masalah seterusnya adalah macam mana kita nak dapatkan Vx dan juga Vy. Okey, Vx tak perlu risau. Vx ini dia akan sama dengan Ux iaitu hal laju pada arah X yang awal. Okey, iaitu Ux yang kita dah tentukan yang ni lah. Okey, yang ini adalah Ux kita gantikan sahaja ke dalam Vx. Alright. Okey, sebabnya adalah kerana tidak ada pecutan pada arah X. Sebab itu Ux dia akan kekal sama sepanjang dia punya gerakan. Okey, yang seterusnya adalah Vy. Okey, jadi VY macam mana kita nak tentukan? Kita boleh gunakan rumus yang ini. V sama dengan U tambah dengan AT. Ataupun VY sama dengan UY tolak dengan GT. Okey, tolak ni sebab graviti dia ke bawah. Baik, jadi kita gunakan yang ini. UY, macam mana UY? Tadi kita dah dapat dah. Okey, UY tadi adalah, cikgu dapat dalam tadi. UY adalah U tapi sin theta. Okey, U darab dengan sin theta. Gantikan ke dalam ini, G pun kita dah tahu. T kita dah dapat daripada soalan yang pertama maka kita akan dapat nilai VY. Masukkan ke dalam rumus ini, anda akan dapat nilai V. Okey, dan lagi satu adalah anda tak boleh tinggalkan jawapan anda dekat sini. Anda perlu tahu berapa nilai theta. Iaitu sudut antara V dan juga part CX. Jadi, untuk tentukan theta, mudah saja. Theta adalah, dia, kita boleh tentukan daripada tan theta. Okay, tangent theta adalah bersamaan dengan VY bahagi dengan VX. Maka, anda boleh tentukan theta melalui kalkulator tan negatif 1 vy dan juga vx dan pastikan anda sebut dekat mana arah dia iaitu dia adalah bersudut sebagai contoh 30 darjah dia bersudut 30 darjah daripada daripada paksi paksi x ataupun 30 degrees from uh, below uh, the x axis okey jadi ini untuk soalan yang ketiga jadi setakat itu saja untuk uh, video ini ini berkaitan dengan kaedah-kaedah untuk kita selesaikan tiga masalah ini jika diberikan nilai u theta dan juga dia punya ketinggian dia. Okey jadi setakat itu saja kita jumpa lagi pada video yang akan datang.